kumpulan kami bertemakan buah angkabang. Buah angkabang ataupun nama saintifiknya yang dikenali sebagai Soria macrophylla adalah buah yang banyak terdapat di Borneo Utara, iaitu di negeri Sabah dan Sarawak. Keistimewaan buah angkabang ini selain daripada kayunya yang boleh dibuat rumah, buahnya yang telah matang boleh dijadikan minyak. Okay, contohnya ini merupakan salah satu produk buah angkabang, okay, yang telah diproses. Hari ini saya akan memperkenalkan maksud simbol bagi kumpulan kami, iaitu bertemakan buah angkabang. Baiklah, simbol yang pertama ialah simbol bintang. Simbol bintang melambangkan sinaran utama yang menerangi kehidupan dalam usaha mencapai cita-cita. Simbol yang kedua ialah bunga angkabang. Bunga angkabang melambangkan keharmonian dan perpaduan demi kesejahteraan bersama. Manakala simbol yang seterusnya ialah simbol obor api. Okey, simbol ini melambangkan semangat yang harus ditanam dan menjadi pembakar semangat untuk meneruskan kejayaan dalam kehidupan. Simbol yang terakhir ialah simbol bencana bulat lencana tersebut. Okey, simbol ini merupakan roda kehidupan yang juga melambangkan satu bentuk fleksibel di mana pelajar akan bergerak secara tidak kaku untuk mengharungi kehidupan. Mari kita mengenali apa itu kaitan antara pendidikan dan angkabang. E, excellent. Sebagai pendidik, kita haruslah menjadi seorang yang excellent. N pula, nifty, capable or skillful. Sebagai seorang guru dan pendidik, kita haruslah menjadi seorang yang penuh dengan skill supaya pembelajaran kita menjadi lebih menarik. G, gigih. Sebagai guru, haruslah gigih dalam menghadapi dunia pendidikan. K, knowledgeable. Sebagai seorang pendidik, haruslah sentiasa penuh dengan pengetahuan. A, alert. Guru haruslah alert dengan apa juga perubahan dasar dan apa juga perubahan yang berlaku. B pula adalah brave atau berani. Sebagai seorang pendidik, haruslah berani dalam mengharungi apa jua rintangan yang berlaku. A adalah ambitious, bercita-cita tinggi. Guru atau pendidik haruslah bercita-cita tinggi dalam menjayakan dunia pendidikan. N, nilai murni. Pendidik haruslah mempunyai nilai murni, iaitu nilai murni terhadap pelajar, para ibu bapa dan juga ketua jabatan, juga rakan sekerja. Seterusnya adalah G, grade. Sebagai seorang pendidik, haruslah menjadi seorang yang mempunyai great personality supaya dihormati dan disanjungi. Secara overview-nya, buah angkabang sangat bermanfaat dan penting kepada masyarakat di Sarawak, terutamanya masyarakat Iban. Daripada buahnya hingga ke batangnya mempunyai manfaat dan peranan masing-masing. Begitu jugalah dengan pendidikan di negara kita. Setiap individu dan juga lapisan masyarakat mempunyai peranan mereka masing-masing dalam meneraju pendidikan kita ke arah yang lebih cemerlang, gemilang dan terbilang. Sekian daripada kumpulan kami, Kumpulan Angkabang, Reach Higher.